Mariam dia login balik ni. Right, we start our class by satu baca Al-Fatihah. Okay, last week we have discussed many topic lah, especially on function kan, if else loop array, and so on. Okay, and then I have also shared other resources. Ada. Ni nampak skrin ni? Tak nampak? Ya. Ni Mariam ni tak perasan ni dia keluar ni. Okay, we also discuss apa ni, one sample lah kan, on if else. Okay, welcome Abdullah. Mariam tadi mana hilang tu? Tak masuk dia. Okay. Betul Azizi. Tunggu Mariam sekejap. Ni. Okay, welcome back Mariam. Keluar tadi Okay, okay, come back So last week we have discussed on if else structure to make decision. We have also discussed example using apa ni bantuan perhatian nasional as example how to construct if else statement. Okay. And then I believe I also shared some resources related to web programming lah. Okay, so this week we will discuss PHP and MySQL lah. Alright. Okay, first okay, let's see what is MySQL. Okay, if you access w3schools.com, Azmi. Okay. Alright, ni learn PHP ni. Ni. Alright. And then there is one section learn SQL lah. Right. So if you access w3schools.com, there is one section on MySQL database. Okay. There are very useful resources here. And then it is apa ni enough to dah admit dah. And then it is enough to apa tu to give a very good apa ni knowledge on apa MySQL lah kan. Right. So let's see Okay, you all biasa dengar MySQL ni. Dia pakai MySQL.
Microsoft SQL lah kan. So dia punya apa ni tujuan, the purpose is the same, okay, but MySQL is open source, yes, open source. And then there are different flavor lah from MySQL ni. Dia ada satu lagi nama dia MariaDB, tapi dua-dua ni sama lah. Dia MariaDB tu asal daripada MySQL, dipanggil fork, fork, F-O-R-K, fork. Right. Okay, MySQL is a database system used on the web. Okay, and then it is a database system that runs on a server. Right, we can put MySQL in the same server, or we can put on another server, and then web server tu on another machine. Okay, boleh juga bila asingkan, boleh sekalikan. And then MySQL is ideal for both small and large application. Okay, it depends how you design the infrastructure. Okay, if the if your system tu you need to cater for a big number of user, okay, so you need to design from the hardware spec tu until dia punya ni lah, so that it can deal for large application. Then MySQL is very fast, reliable and easy to use. And then uses standard SQL. Kalau you dah biasa dengan Microsoft SQL Server, lebih kurang je. Dia ada beza sikit-sikit lah kan. Standard SQL stand for Structured Query Language. It is a language used to manipulate database. To retrieve data, to store, to delete, to update, okay, to modify, make changes and so on. Backup, restore. And then MySQL complies on a number of platforms. Okay, maknanya it can run on Windows, can run on Linux, can run on Mac. Alright, and then it is free to download and use. It is an open source. Okay, however, if you go to website the www.mysql.com, right, there are two versions. One is community version, another one is enterprise version. Enterprise version, you can pay the license to get support. Right. So sekarang ni dah MySQL 8.0. And then MySQL is developed, distributed and supported by Oracle. Kita ingat dah tahun bila Oracle dia bought over MySQL. Sebelum tu dia bawa MySQL AB. Oracle beli. And then now it is maintained by Oracle. And then MySQL is named after co-founder tu lah, Monty Widener's daughter. Nama anak dia My. Kan? Dia letak SQL. Alright. The data in a MySQL database are stored in tables, and then table is a collection of related data and consists of columns and rows. Okay, contoh table ni paling senang kalau kita buka Excel lah. Kan? Buka Excel ni. Okay, so this is ini column, yang ini row. Okay. Most of the data we store in two-dimensional lah. Two-dimensional, kita bagi two-dimensional table lah. Okay. Contoh data, katakanlah kita nak simpan data, katakanlah kita buat table user. Tak? Apa data berkenaan dengan user? Kan? Apa dia? User ID, username. Kalau nak buat login logout tu, kena ada password. Kan? Alright. Okay. Lepas tu email.
number. So kalau student lah ada apa, student ID, staff ID kan. Tu kalau dalam organisasi lah. First name, last name. Okay. Biasanya orang Malaysia ni dia tak full name terus. Kan? Kalau Mak Saleh ni lah, first name, last name. Tak, dia tak full name lah dulu. Right. Okay, kita contoh ni lah dulu. Tak? Then, okay, katakanlah you letak apa tu, ni dalam bentuk row lah. Okay. Dalam bentuk row, nama katakanlah Muhammad Ali, username Ali, password Ali 13. Email ali@gmail.com. Right. Sekian. Okay. Username, password. Right. Dan seterusnya lah. So the data is stored in form of row. Row macam ni lah. And then dia boleh panjang lah. Kan. Okay, ini baru satu table. Kan. So we imagine database ni kita boleh ada banyak table. Table user, table apa lagi. Apa-apa yang berkaitan lah. And then the whole many tables tu, okay, different tables can be stored in one database. Database ni dia macam mak dia lah. Database. Katalah kita buat sistem apa yang kita buat sekarang ni? Counselling kan? Okay, user apa jumpa dengan ni? Tak? Kan? You dah belajar lah apa ni MS apa dia punya ni 506 ingat lah database kan Tengah ambil. Dah Saya dah ambil lah. Part ni tengah ambil. Semester ni tengah ambil. Baguslah boleh consult dulu dengan lecturer how to design your database lah for this project. Dr. Farah. Okay, kita tanya Dr. Farah. So apa ni come back to this one. Alright, katalah you buat apa sistem pasal counseling. You need to identify the entity and then the relationship between entity. Tak? Kan? For example, user datang jumpa dengan counselor. User meet counselor. Tak? Dia boleh jumpa seorang ke ramai counselor? Counselor ada berapa ramai? Kalau counselor tu seorang, one counselor can meet many user, many patient. Contohlah, kita letak kat sini, client. Okay. One counselor can meet many client. One client can only meet one counselor. Itu dalam kes katakanlah counselor dia seorang je lah, kan. Kalau dia dalam satu company ramai counselor, dia boleh jumpa counselor mana-mana pun. You buat sistem untuk many counselor punya ni kan. So counselor tu jadi ramai lah. So one client can meet many counselor. Tak? And then one counselor can counsel many client. Kan? So every meeting tu dia panggil apa? Dia panggil session. Tak? Dia ada many session and then that session is recorded. Kan? Recorded. So you dah dapat 3 entity dah. Kan? Entity ni dia akan menjadi table. Counselor.
relation tu jadi apa? Apa dia? Relation. Relationship tu dalam database kita nak mencari dia ada one to one, one to many, many to many kan. Point dia many to many tu dia akan berubah menjadi one to many. Kita kena tukar jadi one to many. So manakala one to one tu dia ada dua option, sama ada nak maintain macam tu ataupun you can merge those two one to one lah kan. Dia akan merge jadi satu table kan. Contoh dia I live in one address tak, one to one kan. Permanent address kan. So kalau tengok dalam apa ni, katalah table user ni, maksud dia lah address kan. Tapi ada jenis attribute, ini kita panggil sebagai attribute. Ni table kan. Ni column ni. Ataupun dia panggil sebagai ni kan. Ni kena buka buku database lah balik. Nak cerita ni satu semester ni. Aduh, sebab dia kita punya kursus ni semua berkaitan kan. The problem with students, bukan you sajalah, student full time pun tak. Dia dah belajar semester lepas dah habis kan. Dah tak ingat apa-apa dah. Mana merge ni? Ni. Okay. So ni semua panggil sebagai column ataupun dalam database design dipanggil sebagai attribute. Attribute for client. Manakala ni table ni dia asal daripada entity. You all buat ER diagram tu kan. Itulah. So some of the attribute ni dia ada kalau you buka buku database dia ada banyak jenis attribute kan. Contoh address. Takkan you letak address ni contohlah nombor 3 Jalan Riung 2/3 kan. Apa ni Tanjung Jaya. Tak. Selangor. Postcode. Ini batai lah ni. Postcode tu. Okay, ada setengah-setengah apa ni attribute ni kita boleh pecahkan dia. Kita boleh pecahkan dia. For example macam address kan. Selalu orang tak simpan lah macam ni. Sebab apa? Sebab dia kadang-kadang dia nak sort by state, by district kan, by postcode. Tak. Selalu kalau you tengok database design, address ni dia akan jadi address 1 kan. Address 2. Okay. Selalu kalau orang dah biasa buat database dia automatic je. Kadang-kadang dia tak tahu pun sebab apa. Postcode kan. And then city. And then state. Kan. Nampak? Walaupun attribute dia asal dia satu. Tak. One client live in one address. Katalah permanent address kan. Okay. Live in one address location. So dia dua entity kan. Tempat dia duduk dengan client. Tapi because of one to one dia merge jadi satu table lah. Dia merge dalam entity yang sama, client. Address tu kita tak letak apa table lain. Okey. Lepas tu permanent location ni pula, address dia ni dia boleh dipecahkan kepada multiple column. Nampak? Multiple attribute kan. So postcode ni pecahkan, letak kat sini. City ni
Nampak? Okay, state ni. Ni refreshment course untuk you apa, subjek database lah kan. Oh, you ambil SEM ni Kau ambil. kan. Okay, ni. Tak. Okay. Ada setengah orang dia letak ni street address apa kan. Okay. You boleh buka buku database lah ni. Berapa jenis attribute kan. And then when you list down apa all the attribute, asal dia user ID ni tak ada. Tak. Tak ada lah. Kan. Ni. Asal dia tak ada. Client tiba-tiba ada user ID. Mana user ID? Kan. Client lah. Client Habis-habis pun ID no. lah. Ha? Client ID lah. Habis-habis pun nombor kad pengenalan kan. IC number. Tak. Nombor telefon. Kan. Mana pula user ID ni? Okay. So when you list all the attribute related to the entity ni. Entity client kan. Alright. You dah list kan, dah panjang, dah banyak semua, dah create construct semua. Kalau you buka buku database, dia suruh you cari apa dipanggil sebagai candidate key. Kan? List candidate yang possibly dia unik, yang boleh diangkat menjadi super key. Macam-macam term lah dalam buku database tu. Tak? Super key kan. Super key ni dia nak angkat menjadi apa? Apa yang dipanggil sebagai primary key. Tak? You all pun list lah. Ada yang keluar email, nombor IC, nombor telefon. As long as benda tu unik. Kan? Saya tak cakap salah lah. Tapi semua tu boleh jadi candidate key. Contohnya nombor IC kan? Kan? Nombor IC. Cuma problem dia bila kita buat sistem dalam PHP, programming dan sebagainya. If you want to maintain IC number as a primary key tu, dia ada beberapa halangan lah. Kan? Satu jadi panjang, yang kedua je kadang-kadang in term of security, kan? Benda ni nanti kita discuss kemudian lah. Okay? And then adalah beberapa halangan lain. So you can also promote a new primary key for the table, kan? Paling senang kita promote satu kolom tambahan, attribute tambahan, kan? Letak je user ID ni. Kan? Unik juga. Dia jadi auto increment, kan? Tapi kalau you jawab exam dalam database tu, you stick to the book dia lah kan. Tapi in reality, when we create a system and so on, biasanya to make things easier, you create one column and then promote it as primary key. Yeah. Tahu kan primary key? Dah dengar primary key? Primary key. Primary key. Apa gunanya primary key tu? Nanti kita tengok. Okey. Ni macam ni kan. User ID tak. Dalam kes ni kita buat one counselor counsel many client. One client meet only one counselor. Dalam kes ni lah. Sebab apa? Tak Azlan tu seorang je. Kan? Dia seorang je. Dah dia kata dia seorang je nak pakai benda tu. Lebih kurang sama lah. Table dia ni kan. Counselor. Betul kerja ke ni? Apalah. Counselor ID. Panjang pula. Counselor ID.
Right? Boleh lah ni. Maknanya sistem ni siapa yang nak log in log out dia. Kalau klien log in log out nak check dia punya ni, letaklah username password ni. Kalau dia tak log in log out, just counselor dia yang guna sistem tu untuk tengok klien dia ni, tak payahlah apa username password dekat table counselor lah. Yang ni tak payahlah. Kan? Tu maksud saya. Alright. Your intention, how the system should be tu must be aligned with your database design lah. Okay. So let's say we have apa ni one counselor counsel many clients kan. So one to many nanti kita buat dalam sistem kita kan. Okay. Alright. Dia sebenarnya tak apalah nanti kita tengok. Alright. And then for each counselling ni dia ada session. Dia ada session. Session with the client. Okay. Session tu kita pasal apa kan? Alright. Nanti kita buatkan dia punya session ni apa benda. Antaranya adalah date, ada time kan, and then description ataupun details kan, apa benda yang dia discuss. Yang ni letak je session ID. So siapa yang berjumpa dalam session ni? Mesti ada klien, mesti ada counsel kan. So sini jadi client ID, ni counsel. Contohlah Azlan. Tak. Okay. Katalah Ali ni jumpa dengan Azlan ni. Sebab counsel ni dia dah ada table. Kita assume counselor ni ramai lah Sekejap Asim. Ini contoh. Okay. Katakanlah Ali ni jumpa dengan counselor satu Azlan. So client ID satu. So ID satu. Nampak? Date time nak sekalikan boleh, nak asing-asing boleh, kan? Date dia dalam year, month, day, gitu, kan? Time ni pula hour, minit, second, lebih kurang lah, kan? Okay, contohlah client ID 1 jumpa dengan counsel ID 1, dia jumpa 2020, hari ni 26 April. Okay, dia jumpa pukul katalah 2 petang 14.00. Automatik pula lah. Biarlah. Okay. Session ID 1. Begitu. Next session dia jumpa ID 2. Kan? Dia jumpa berapa bulan pula. Okay. Katalah dia jumpa bulan depan. Kan? 23 bulan tu kan. Okay. Dia jumpa pukul 10 pagi. Alright. So, client ID 1. Dia jumpa apa ni, counselor yang sama. 1. Kalau dia jumpa counselor lain, jadi dah punya ni 2. Kan? So, you nampak macam mana relationship. Tapi dalam kes ni, dia many to many. Counselor lah kita panggil ni consult lah. Consult many client. Kan?
Counselor ni many. Client ni many. Right. Okay, ni relationship lah. Many counsel consult many client lah. One counsel consult many client. One client can be consulted by many student. Maknanya more than one tu dah dikira many. Okay. Jadi okay, many to many. Bila to many ni, ini dia punya apa? Dia punya verb. Dia punya perbuatan dia. Consult dengan kan. Client consulted by counselor. Counselor consult client kan. Right. So, bila many to many ni, kita kena tukarkan benda ni, consult ni, menjadi, kita angkat dia sebagai entity. Dipanggil sebagai emerging entity. Ataupun composite entity. Kan? Dia akan jadi table lah. Ni. Okay, kalau ikut dalam buku tu, ni saya bagi contoh lah. Ni, entity dulu. So, kan? Dia nak membezakan verb ni dengan entity. Kan? Lepas tu, kita translate benda ni, kita ubah jadilah one. Consult ni dia jadi entity. Kat sini, many. Ini many. Nampak? One counselor can have many consultation session. One client can have many consultation session. Ini terbalik ni. Okay. Sebab kalau you pakai apa tu software MySQL Workbench, boleh download. Dekat sini kan, MySQL.com ni, pergi dekat download. Dia ambil ni MySQL Workbench. Sekejap. Trial, customer download. Ni enterprise. Mana community punya. Tak apalah nantilah. Nanti saya bagi link ni. Okay. Workbench untuk apa? Workbench ni tools. Software yang kita boleh guna untuk interact dengan MySQL lah. Itu salah satu. Macam Management Studio lah. Yes. Lepas tu okay, dalam apa ni XAMPP yang kita dah install tu memang dah ada siap-siap. Nama dia PHP My Admin. Ni pun tools juga untuk interact dengan MySQL. Okay. Kita start apa ni. Macam tu je. Yang controller je. Salah tekan. MySQL dah start. Okay, MySQL run on port 3306. Apache run port 80 and 443 lah. Alright. Okay, now we want to to translate ni lah kita punya database design into physical database. Physical database ni kat mana? Okay, MySQL ni dia bukan macam macam Microsoft Word kan. Microsoft Word you can find dia punya dia punya file tu. Ni file dia kan, copy paste dan sebagainya kan.
MySQL ni memanglah dia ada file dia dalam apa ni, dalam data ni kan, contohlah ni tapi dia tak straightforward macam file itulah, PowerPoint, Access dan sebagainya. So if you want to interact with the database, tak backup lah apalah, you must execute command. Okay. And then command itu banyak lah. Alright. Tapi nak senang kita pakai tools lah. Tools ni once you install them, PHP MyAdmin ni dah ada. Okay. Okay. Right. PHP MyAdmin. Saya pernah pakai ke PHP MyAdmin kat sini. Dia keluar. Okay. Ni PHP MyAdmin lah. Kadang-kadang dia suruh you login. Kalau you login, default username root, password kosong. Okay. Tapi kalau masa install tu you tukar password, you must remember that password lah. Okay, ni contoh lah, ni database dia. Kan? Saya ambil satu. Database. Kan? Ni table. So, physical file dia tu dalam ni lah ni. Kan? Okay. But we interact with the data ni, we use SQL query ni lah. You can type SQL query inside here, or you can use tools untuk develop query. Okay? Right. Kita macam program kita tak adalah nak suruh jadi programmer, kan? Kalau nak suruh jadi programmer, query tu kena celah jari you lah. Kena tahulah semua. Kan? But our intention is for you to be able to design the database tu and then implement it in creating a system lah, web-based system using PHP. Okay? And then pakailah tools apa-apa yang sekarang ni banyak tools dah ada. You tak perlu nak hebat sangat dalam programming pun, sebenarnya you can create something. And then one of the way we use ni lah, tools ni lah, PHP MyAdmin. Right? Okay, saya tunjukkan step dia. Mula saya create new database. Okay, ni database lah. Database name table kita apa nama? Counseling. Sekejap Melayu, sekejap bahasa Inggeris. Kan? Counseling. Counseling Information System. CIS. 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 Okay. Dah dapat dah table kita ni. Database. And then create table. Okay. Table kita, client ni ada berapa column? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Banyak lah, 10. Ni address ni saya tak buat lagi lah. You tambah lagi kemudian lah. Saya buat 4 je. 1, 2, 3, 4, 5. Ni. Kan? Client. Apa column ni? Right. Ni. So, every database ni, ni column ni. Patutnya sebelum you implement, you kena ada apa dipanggil sebagai data dictionary. Pernah dengar data dictionary? Type. Dia define dia punya data type, apa semua lah kan. Line. Yes. And then,
Ni. Macam salah klik. Alright, you boleh type apa data dictionary. Okay. Tengok image. Nampak? Dia ada banyak contoh lah. Pilih lah mana-mana yang senang. Kan? Ni contoh lagi. Kan? YouTube. YouTube lah. Boleh lah. Field name, description, data type. Kan? Alright. Sambil ni. Ini data size lah. Ataupun bagi sebagai length. Kan? Okay. Field name, description, data type. And then size. Okay. Size ataupun length lah. Tahu size. Size ni berapa besar lah dia punya data ni. Kan? Okay. So banyak karakter. Yeah, so banyak karakter. Contohnya user ID ni, okay, data type dalam MySQL. User MySQL data type. Zaman dia Google ni. Senang betul Keluar lah. Tapi yang penting tahulah apa benda nak cari. Apa yang nak belajar. Saya tengok tu dia ada mamat apa Grab food kan. Pandai main piano. Dia kata dia belajar melalui internet saja. YouTube je. Kan. Okay ni. Ini some of the common data type lah. Data type ni dia ada banyak lagi lah kan. Tapi ni yang common terpakai. Character, variable character. Yang common kita pakai lah variable character. Okay. Teks ni dia lebih besar lah. Dia kalau you nak simpan apa karangan panjang tu, dia letak dalam bentuk teks. Kalau nak besar lagi, medium text. Nak besar lagi, long text. Kan? And then integer, float, double, kan? Decimal. Decimal ni double stored as string. Contohnya apalah. Tak apalah. And then date. Date. Ni format dia. Date time. Timestamp. And then time. Dia ada date, date time, timestamp, time. Okay. And then boolean ni true false. 0, 1, 0, 1. Ambil tu. Alright. So kita pilih. User ID 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita letak dia sebagai integer. You expect klien you berapa ramai. Kan? Ni table klien. You expect klien you berapa ramai. Sampai 10,000. Kan? Kalau 10,000. Maximum number 99,999 lah. Kan? So berapa panjang ni? 1, 2, 3, 4, 5. Size dia 5. Macam tu. Kan? Kalau dia letak 6, tambahlah satu lagi. 6. Okay. Contohnya, user ni boleh sampai 999,999. Betul.
Lebih tak apa, jangan kurang. Kalau you letak 2 je, orang yang ke 100 dah tak boleh. Sebab kadang-kadang sistem ni orang nak pakai lama, mungkin 5 tahun, 10 tahun kan. Walaupun customer dia tak ramai, mungkin dalam 200-300 je kan. Tapi kalau katalah you letak, katakanlah 3 contoh kan, you rasa dah cukup lah ni 999 kan. Tapi customer dia, klien dia, hari ni orang lain, esok orang lain kan. Lepas tu bulan depan orang lain. Nampak tak? Lama lebih. Bukannya klien yang sama kan. So mungkin ada klien dia datang jumpa sekali je seumur hidup kan. Tapi still dalam rekod dia kena ada satu rekod yang berbeza. Right. Faham Letak 6 lah. Tak. Ini contoh. Contoh ni boleh masukkan ni. Kat description ni. Ni dalam documentation ni semua kena ada ni. Data sendiri, diagram. Kan? User ID. Use to apa? Identify user unique user record. Okay. Red tag Puasa ni processor slow sikit. Kadang tiba blur. Nak buat apa? Gula kat dia. Tak, dulu Excel ni ada je alignment kat right click tu kan. Sekarang tak ada. Alignment Dulu right click ni, contoh kan, ada alignment kan. ada. Macam dah lama tak ada. Betul lah, saya tak. Dekat home lah. Saya rasa dulu pakai version lain. Automatic upgrade kot. Dan ni apa? Office. Office 360. 365. Tak Office apa ni. Sekejap suka. Ni apa? Office apa ni? 365 Tadi pakai yang 2007 ni. Sebab apa? Tadi pakai apa? PC Office kan. Pakai laptop. Lama ni ada. Kat mana ada version ni? Property File, property. Option. option. Saya buka saya dengar. Evan. Tak apalah. Tak ada. Itu dekat account tau, bukan kat option. Saya rasa ni 365 kot. Memang 365 tadi dah keluar ni. Masa program start kan dia keluar Office berapa dia pakai. Cuba buka Word. Dekat account kan. Mana ada gua? Ini saya nampak ni. Oh ni. 365 Pro Plus. Oh hebat. Ada projek. Ada Microsoft projek ke? Saya main beli je laptop ni. Tak ada pun projek. Ni apa ni? Publisher. Projek kalau tak silap dia separate. Dia memang kena beli asing. Projek dengan dia. Mahal ni. OneNote, Publisher, Excel lah ni.
Oh, Office punya tak apa saya. Eh, Kalau tak ni personalnya. oh personal, rugi ya beli je, crack je. Tak secure. Duit hilang kat bank kan. Ah, You beli kat Lazada. Oh, beli kat Lazada. Tengok jual berapa ringgit je. RM5. Dia jual key je kan. Last Gila time. tu. Last time. Apa lah. Dia bagi nombor, activate je. Aduh. Tapi download memang software daripada Microsoft kan. Download. Macam mana dia buat tu lah? Itulah saya pun tak tahu. Tak, ikutkan saya beli, mula-mula beli 10 Pro, lepas tu dia kata dapat free Office 365. Dia bagi semua sekali dapat RM5 je. 10 Pro dengan 365 Pro. Sekali activate je dah. Jalan. Lepas tu update semua tak ada masalah. Kadang-kadang ada update semua kan. Tak ada masalah. Pada next laptop dia ni. Alright. Full name, okay, full name description ni apalah ni full name kan. Okay, yang ni data type ni selalu full name pakai variable character. Macam. And then berapa panjang. Kata tak 25 kan. Walaupun tak sampai 255, letaklah maksimum 25. This is the maximum value lah. And then macam user ID ni, kalau dia primary key, kita kena beritahu dia primary key. And then kita ada intention nak buat dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dalam MySQL, dia panggil tu sebagai auto increment, AI. Tengok AI ni tahulah, auto increment. And then katakanlah email. Okay, email benda ni unik. Kita tak nak email tu sama, dua email. Register dalam satu sistem lah, dua email sama. Kalau benda tu unik, kita letak dia UQ. UQ ni unik. Nombor IC. User ID tadi unik juga. User ID. Primary key ni dia dah cover semua dah. Oh, okay. Dia pun unik lah apa semua auto increment kan. Tapi email ni kita tak nak dia jadi primary key. Tapi kita tak nak dia sama. Kita tak nak dia duplicate. So kita boleh letak dia sebagai unik. Kan? Sama kat variable character. Email berapa paling panjang? Taklah 100 okay. Username unik ke tak? Tak perlu kot. Kan? Username perlu dia sebagai unik. Biasalah dalam sistem tak nak username yang sama, kan? Alright. Username variable character, maximum username taklah 20. Tengah orang dia sekarang ni ramai yang login gunakan email. Boleh juga buang username ni gantikan email dan password saja. Ini tak perlu. Okay, password adakah dia unik? Tak perlu kot. Dia tidak unik. Sebab apa? Kan, kadang-kadang dua orang boleh ada password yang sama. Tapi dia ni tak tahu dia ni password dia ni, kan? Sebab you register password you tak pernah beritahu password you duplicate dengan orang lain. Tak pernah kan? Kalau dia register sistem, selalu dia beritahu apa username ni already taken. Itu je. Password already taken tak ada. Okay. So yang ni pun sama dengan variable character dan kita akan encryptkan benda ni password nanti. So encryption ni kita kena lebih daripada 60 lebih string dia. Biasanya you letak 100 terus lah, cukup. Jangan letak kurang. Tak kurang nanti contohlah password yang dah encrypt macam ni kan. Tak tahulah tu letak kan. Ni panjang lah password dia ni.
Kalau you letak kurang, dia akan dipanggil sebagai dia akan trimkan benda ni. Sama sini je. Sebab apa karakter tak cukup, size tak cukup. Data memang ada tapi masuk tu tak cukup. Bila tak cukup, itulah student selalu jumpa saya. So, saya rasa coding saya ni betul lah ni. Apa tak boleh nak login juga. Kan? Check kat database, dia punya size dia kurang. Macam tu lah. Kan? Okay. So, ni contoh data dari sini. Kan? Kalau documentation tu, you buatlah dia tu. Apa tak ada dia coding dia. Okay, once you buatkan untuk semua table, and then from here barulah you boleh masukkan ke dalam juga ni user PHP MyAdmin ni lah. Okay, kita ada user ID, integer, length 6, nampak dah senang lah. Then apa ni AI ni stand for auto increment. Bila auto increment automatic dia minta kita set dia sebagai primary key. Kalau macam ni size ni letak 6 pun boleh, biar kosong tak apa. Info je. Nampak index ni ni lah, index primary unit, index partial full text. Okay, auto increment dah. Okay, second column, full name, username, password, and apa tu ni? Email. Kan? Ni variable character, username, variable character juga, password. Pakai variable character lah. Kecuali kalau apa melibatkan currency, pakai decimal ataupun pakai number. Then cepat ni jadi username apa? 100, 20. Password 100, email 100. Okay. And then yang unique apa? Email kan? Unique. Kan? Dengan username. Okay, dia ada dua satu single column index, state composite index. Composite ni dia unik. Kalau tiga-tiga ni sama baru dia unik. Tu nama dia composite index. Okay. Faham? Faham? Apa yang dikatakan tiga-tiga sama ni? Contoh lah okay, kita ambil username, email dia kan, satu lagi user ID kan. Tiga-tiga ni kita index. Okay, user ID 1, username Ali, email ali@gmail.com. Okay. Alright. Kalau kita single column index, tak. Yang ini sama je dah tak boleh. Yang ini sama je dah tak boleh. Yang ini sama je dia akan reject. Nampak tak? One of the column. Ni single column index. Alright, dia akan reject lah. Kalau dalam bila you buat script PHP tu, dia akan keluar error. Kan? Error unable to insert row ke. And new record. Punya case ni single column lah kan? Apa dia? Kita punya case ni. Ah, Punya case ni single column lah, bukan composite kan?
Sekejap, saya terangkan dulu single column dengan composite. Composite ni, kalau record nombor 2 ni, kan? Tak. Katalah 2, Ali @gmail.com. Okey. Ini, sekejap. Kita buat composite tadi, 2 table ni je sebenarnya. Okey. Dia tak termasuk dalam primary key. Okey. Kalau dua-dua ni sama, maknanya dia akan reject. Reject. Kalau untuk composite, composite apa? Index kan? Tapi kalau katalah 3, username Ali, email dia lain, at email.com, ini approve. Kan? Kalau composite kan? Boleh? Okay. So you kena tahu dulu apa benda ni, and then you decide apa benda nak buat. Kan? Jangan main klik je lah. Tak tahu benda you buat. Alright, dalam kes ni kita letak create single column index lah. Sebab apa? Sebab kita tak nak apa ni, salah satu tu dah kutip, dia terus reject. Faham tak? Okay. Composite index ni contoh yang klasik lah. Contoh yang klasik ialah pendaftaran student. Pendaftaran semester lah. Kan? Contohlah semester 2. Dia kalau UTM dia pakai ni 20-20-02. Lebih. Contoh lah kan. Student ID, course code kan. Katalah IMS607 student ID 123. Tak. Okey. Kalau you letak single column index sebagai unit, masalah student yang sama dia ambil kursus banyak satu semester 1, 2, 3 student sama dah tu reject. Tak boleh kan. Okey, semester 202002 dia register pula subjek lain. Ini okey. Kalau you pakai composite index. Okey. Maknanya you compositekan tiga-tiga ni lah. Faham tak? Tapi kalau dia cubaan dia untuk mendaftar subjek yang sama, reject. Nampak? Dia dah duplicate. Ni. Row 1 dengan row 3 ni kan? Sini dia akan reject. Itu gunanya composite index. Boleh Okay, so siap dah apa satu table lah. Kerja you semester, kerja you minggu ni menyiapkan table-table yang lain. Yang ni tak cukup ni je. Banyak lagi lah. Address, nombor telefon lah, apa semua kan. Whatever yang you rasa perlu, masukkan. Okay. Save. Dah save dia keluar ni. Table. Table. And then apa tu, relation view ni kalau kita dah buat dia punya apa tu, dia punya relationship lah one to many. Okay. Pergi balik ke MySQL w3school.com ni. Alright. Dia ada MySQL database. Follow je ni. You start dengan MySQL connect. You nak pakai object oriented ke nak pakai procedural? Ada 2. 3 lah. PDO ni advance lah. Nak tanya saya. Ya, saya. Apa beza MySQL dengan SQL? SQL generic term, structured query language. SQL ni structured query language used in
database management system ataupun database management software. Database management software ada banyak. Kalau kita kat Google ni search je DBMS kan. Dia akan keluarlah example dia. Example dia Oracle, MySQL, Microsoft SQL Server. Nampak? Ni lama ni DB Box Pro kan. Most common 3 ni lah kan. 3 ni most common. Ada lagi Sybase, dia ada satu lagi opposite to tak dengar. MongoDB. Mongo. MONGGO. Oh, Mongo tu. Itu lah. Saya pun tanya MongoDB tu apa. Saya jarang came across dengan Mongoose tu kan. You kena dig more lah. Ni banyak juga database baru lah yang keluar kan. Kadang-kadang kita tak pernah dengar pun. Contohnya sekejap. Ni apa yang saya tahu lah Saya share sikit. Masih keluar skrin je? Skrin saya keluar ke tak? Tak. Oh. Kalau skrin saya tak keluar, beritahu. Tak pasal-pasal saya duduk buat cakap seorang. Okay, skrin dah keluar. Alright. Okay, DBMS. DBMS. Database Management System atau Database Management Software lah. So far dia ada 2 jenis lah, RDBMS. RDBMS ni R tu stand for relational. Dia yang panggil sebagai robust. Tapi dia relational lah. Relational ni yang kita belajar ni lah. One-to-one, many-to-many, how to construct the database lah. Table tu dia ada relationship dia. Satu lagi dipanggil dia object oriented, OO, DBMS. Tak tahulah betul ke tak dia term ni. Object oriented. Object oriented ni macam programming dia object oriented. Database pun dia object oriented kan. Dia pakai dot dia to define dia punya relationship between one object to another object. Okay, so far yang kita pakai ni lah DBMS. Ada sekali dulu object oriented database ni dia gaining popularity, tapi lately ni dia DBMS balik. Tak tahulah sebab saya rasa object oriented ni a bit complicated. Cara nak design database tu pun dah berbeza. Dia memerlukan kepakaran yang beza lah. Okay, so contoh DBMS ni itulah Oracle, and then SQL, MySQL, apa lagi? Sybase, MariaDB. Mongoose tu you kena check dia apa kategori dia yang mana. Sama ada dia DBMS ataupun object oriented. Dia ada dulu saya pernah play around juga dengan Postgres SQL. Dia open source juga ni. Tapi tak tahulah dia apa object oriented ke ataupun relational. Object oriented. Object oriented. Mesti object oriented. Okay. Alright. And then betul lah. Okay. Balik pada kita punya apa tu? Ni kan. Okay.
So kita stick dengan ni lah, MySQLi Object Oriented. MySQLi ni kita punya library yang kita nak pakai dalam PHP. Dah. Okay. So you copy je benda ni. And then you buat script lah. Katakanlah letak dalam Zen kita ni. PHP doc. Okay. Create satu folder. Okay, kita punya sistem kita CIS, sistem costly. And then create file apa PHP kita, bagi nama ni db.php. db ni untuk connection to database lah. Okay. Ada data ni. Tak. Okay dalam ni. Nah kan. Server name, localhost, sama, password tukar pada root. Username. Password kosong lah. And then tambah satu lagi, database. Nama database. Sebab apa tu, yalah connection string ni sebenarnya dia boleh panjang lagi. Ni function. Ni function MySQLi ni function. MySQL connect. Tak. Ya, tapi ni dalam bentuk object oriented lah. Kita boleh tambah ni. Kita dah belajar dah function minggu lepas kan. Ada mandatory, ada optional kan. Kita boleh tambah. Database ni CIS. Okay. Right. Done. So kita connect to the database. Ini step dia. So you boleh try di localhost CIS PHP kan. Connected successfully. Kalau error dia boleh connected fail. Contohlah password tak sama tak. Okay. Keluar tu. Nampak. Katakanlah database tak kena. Database cari tak jumpa. Tak. Keluar lagi. Ada database. Okay. Ini baru connect. Tak buat apa-apa lagi. Kan? Alright. So mana ni dah kita. Okay. Create DB. Kita dah create DB to PHP admin. Alright. And then create table dah. Kita dah buat to PHP admin. Okay, now we want to insert data lah. Ni. Data. Ni dia apa example. Okay, server name, username, password, DB name ni semua dah ada dah dalam db.php tadi. Okay, so tak payah nak ulang balik. Okay, so yang you boleh buat ialah copy je apa ni and then modify. Okay, ni add new kan, add new client, add client lah, add client. Oh ni kita buang. Okay, gantikan dengan command syntax include db.php. Okay, insert into ni nama table. Table apa? Table client. C kecil ke C besar? Kita cek balik. C kecil. Right. Okay, user ID since dia dah auto increment, kita dah tak payah nak apa tambah. Tak payah nak. Kita ni lah MySQL buat dalam benda tu. Full name apa ni? Username, password, email. Username,
ada password. Kalau tak apa, tak sama pun tak apa susunan dia. Nak tak username full name dekat belakang pun boleh kan. Tak semestinya susunan dia sama dengan macam ni kan. Tapi kita susun ni sebab apa? Sebab takut takut terlepas tak. Okay, value ni nanti kita akan gantikan dengan apa tu, variable. Variable ni kita dapatkan daripada mana? Daripada user lah. Buat form. Okay. Ini username and then password. Yang ni kena tally lah. Full name dengan ni. Second, third. Jangan sebalik dia pula. Alright. Okay. So apa yang you buat kat atas ni, you createkan form. Kita dah buat dah form tadi kan. Malas tu lah nak create form. Tengok kat HTML form. Ada form. Right. Bawah ni apa HTML kan. Cepat sikit ni nak pergi kedai. Tak pergi pun. Buang barang nak masak. Okay, action. Okay, last week saya ada explain pasal apa tu super global lah. Kan? Variable lah. Post dengan get. Super global variable. Ini PHP. Yang saya bagi video. Yes, video YouTube kan. Request kan. Boleh pakai ni. Mana dia? Ni request. Ada contoh. Ni. Action, copy dia. Dia yang penting apa PHP ni saya ajar you kat mana nak cari benda. Tahu kadang kita tak payah nak hafal sebab kita bukannya khusus ni bukannya ada final exam. You kena submit projek, betul tak? Projek highly customized, memang you tak ada meniru pun. Kan? Saya bagi you tajuk memang kalau you search dalam internet tak ada nak download ke apa. Kan nak submit. Kan? Nak copy paste. Tapi you kena construct yourself. Tapi you tahu apa yang you nak buat, you faham, and then all the resources is there. You ambil je pakai balik. Kan? Okay, ni action dah ada, method post. Kita ada berapa ni? Kita ada 1, 2, 3, 4. Kan? Kita ada 4. So label ni ada 4. Name. Tag ID. Ini kosong lah. Okay, kita ada 1. Username. Apa username username. Name ni yang penting ni. Right. Then email. Boleh lah. Email dulu.
Ni type input ni kita boleh tukar pada email. Kan? Kalau kita tengok dekat HTML form tadi, ada ni HTML form kan? Ada HTML input type. Ni. Ni. Ada telefon, teks, password, ada email. Senang. And then password. Dah bunyi dah. Input type password. Type ni kena uji tu lah. Sebagai apa? Password. Right. So siap lah form kita. Form dah siap, and then dia pass kepada page ni juga method post. Okay. Right. Yang ini kita boleh letak $_post. Ni. Yang ni kita ambil daripada form. Right. Kita ada name, full name, username, email, password. Full name. Okay, yang ini pula kita ambil daripada ni, variable ni. Ni. Okay, ada set satu, dah sikit lah ada. Ni, tengok apa tak? Uname. Yang ni, okay. And then dia double check balik ni. Ni full name, username, email, password. Full name, username, email, password. Just double check pula yang ni. Full name, username, password, email. Full name, username, email, password. Susunan ni tak apa, tak salah. Dia pergi juga. Yang penting yang ni tally dengan ni. Tally. Lepas tu nama kolom ni dalam database sama. Sama. Huruf besar, huruf kecil. Okay. User editor. Apa? Username, password, email. Okay. Dah. Apa lagi? Okay tu. Kan? InsyaAllah berjaya. So, boleh run apa ni? CM CS. Ni add client ni kan. Okay, dia beritahu undefined. Betul lah undefined. Sebab apa? Sebab kita tak letak if. Ni. Kita boleh letak if. If set. Yes, if is set. Okay. Apa yang dah dekat bawah ni. So, yang ni di bawah. If set. So, the post submit. Okay, ada satu benda tinggal.
ni input type submit, value submit, name tak ada. Name. Oh, Ni baru dia hantar kat sini. Okay. Alright. So, okay, keluar. Connected successfully ni, every time you run, dia keluar connected successfully. Sebab apa? Sebab you include db.php ni, dia keluar ni kan, check connection, connected successfully. Yang ini you boleh comment out lah, kan? Comment out, dah keluar dah lah. Buat, kan? Taklah nama Muhammad Adli, tu kan? Apa kes Muhammad Adli, apa tu bomber tu, tak selesai. siapa Azli? Tak selesai kan? Betul. Cara je. Siapa? Bomber. Tak dengar lah, putus-putus. Adli tu siapa? Yang bomber tu ke? Ya, yang bomber tu. Tak follow pula. Yang mati kes apa kerusuhan kat Kuil tu kan. Dekat Kuil lah. Okay. So, ni bila saya klik submit, tu, new record created successfully. So, bila you check dekat apa database you ni, yang you browse, keluar lah tu. Adli. User ID 1 ni sebab apa? Yang first tadi tu kita tak isi kan. Dia keluar ni. Tapi boleh delete, tak ada masalah. Ini kita try tadi kan. Alright. Okay. Cuma password ni takkanlah clear text password kan. Tak kena lah. So password ni kita pakai function, nama dia password hash. Password hash. Right. Ni string password. Kita pakai password default lah, ataupun bcrypt pun boleh kan. Okay, crypt ni blowfish algorithm. Kalau kita tengok cerita hacker, banyaklah keluar term ni blowfish. Kalau ada cerita pasal encryption ni kan, 256 bit, 512 bit kan, blowfish encryption. Macam tu lah cerita dia, betapa susah dia nak hack lah konon ni. Dia main sebut je lah. Okay. Nampak maximum length of 72 characters. Dia beritahu dah. Password bcrypt ni dia pakai 72 characters. So make sure dalam you punya ni is more than 72 characters. Your password ni kan. Kita dah tak 100. Okay dah tu. Tak. Okay, cara dia ialah ni. Kan password hash. Option ni tak payah siapa. Kita nak encrypt kita punya password. Tak. Baik. Option ni tak payah. Okay, jadi. Ni dia encrypt ni lah. String and then password. Kita nak encrypt kita punya password yang daripada form. So, ganti dia lah. Okay. Tu. Baik. So, kita try sekali lagi. Mana form kita ni? Ni kan. Refresh tu. Tak. Baik. Name. Katakanlah husband. Username. Husband. Email. At gmail.com. Password. ABC123. Tengok kat kita punya PHP admin. Tu pak password dah encrypt. Kan? Kalau saya letak password yang sama pun, ok,
Okay, saya letak Ali pula. Sekejap. Kasih. Add password ABC123 juga. Habis. Okay, tengok dia punya nampak lain. Kan? Walaupun password yang sama. Okay. Tapi So, kalau nak pakai balik password ni kena decrypt balik lah kan? kalau nak retrieve tak ada cara dah. Selalunya kalau you lupa password, any sistem yang sekarang ni, kalau you perasan lah, dia tak ada retrieve password. Kan? Dia tulis forgot password. You klik forgot password, you kena tukar password. Tu je cara dia. As long as your email intact lah. Kan? Masalah dia bila email you pun tu dah diceroboh, walaupun boleh masuk dari account email you, that will become a very serious big problem lah. Email, phone, kan? Phone number, dia dapat dua ni je, dia dah boleh tukar, dia boleh masuk account banking you dan sebagainya. Kan? Sebab apa? You masuklah banking you pun forgot password. Tak, dia akan alert satu email, yang kedua dia bagi notification through TAC kan, TAC ataupun SMS through your phone. So your phone tu is very important lah for you to secure your phone. Kadang-kadang masalah dia, you punya phone ni bank to you lah semua ada tu kan, lepas tu you bagi anak you main. Anak you main anak you main apa benda dekat Play Store tu kan, install tak apa-apa software lah. Kadang-kadang software yang itulah dia minta untuk override, untuk access all those features security in your phone without your consent. Tiba-tiba duit you hilang, lepas tu you pun mengamuk, CIMB salah, ni bank salah. Kan? That's one way lah. So phone is very important. Make sure you protect your your phone lah. Okay. Kalau saya tak bagilah anak saya main phone. Saya sanggup lagi beli phone lain murah-murah bagi dia. 300-400 kan. So that dia tak boleh. Sebab awal-awal dulu tu lah perasan lah, kadang tiba-tiba dapat SMS, Google dah charge you RM10, RM5, RM8. Rupanya anak you main phone dia beli apps online store kan, and then your account Google tu pula tie dengan you punya account bank kan. Terus authorize. Alright. Okay, ada soalan? Soalan. Yang ni, yang DB ni akan bersambung kan? Ya, kita akan sambung database ni baru add record. Belum edit ke delete ke? Edit, delete kan. Kalau you boleh belajar sendiri lagi bagus. Kan? Tapi itulah saya dah bagi tahulah resources dia kat sini kan. Go to w3school.com, have a look tak. And then you can start your project you dah boleh start lah. Lengkapkan you punya database ni. This is for your task for this week lah. Table ni kita ada 3 table ni kan, table client, table table counselor, table session kan. Boleh start buat kan, buat sikit-sikit pelan-pelan dengan group you. Jangan kata lepas tu along the way you will understand, you nak buat project you akan dapat ilmu tu. That the most important part lah. Yang individual assignment tu you jangan risau lagi lah kan, tu sekejap tu dengan test. Kalau you buat punya group project ni bagus, insyaAllah test pun boleh jawab. Jangan risau. Okay, ada soalan? So far tak ada. Okay.
So macam biasa recording ni nanti saya akan upload kat iKelas. Kalau Alright. kita apa tu boleh tengok boleh lah. Alright, so I think that's all for today. Nak pergi kedai. Dah tak sedap tak kat 2 jam ni. Aduh. Tapi bulan puasa, Apa dia? tutup lambat. Ah, Bulan puasa pukul 7, 8 buka puasa. kan? Tutup kedai. Tutup kedai. Oh, awal lagi Tak ada, dia lambat kan? Dilambatkan. Pukul 8 kan? Memang sekarang Lewat pukul 8 dah. Ya. Ada tarikh, ada waktu baru ke? Tak ada. Tengoklah lepas 28. Saya rasa sampai pukul 8 malam. Tapi lepas buka tak sempat dah nak pergi kedai. Okay, Alright. Okay, terima kasih banyak. Selamat buka semua. Sir. Thank you. Alright. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you, sir. Okay.